Okay, saya practice 5.1E. Okay, ini soalan dia. Mr. Maswi work in Kulai. He plan to visit his family in Miri. So, dia duduk dekat Kulai nak melawat family in Miri on a certain weekend. On Friday, Mr. Maswi work end at 12:30 noon. The table below shows the choices of domestic flight, route of a private airline in Malaysia on Friday and Saturday for that week. So ini nantilah ada, kalau ada peluang ataupun memang dah pernah dah apa tu night flight pergi mana-mana kan. Mesti ada yang dah pernah, mesti ada yang tak pernah. So katalah yang tak pernah tu, katalah one day nanti you nak pergi nak night flight. So kena tengoklah benda-benda macam ni. Biasanya kita tengok apa? Kita tengok time. Time departure, time arrival, biasa kita tengoklah. Lepas tu kita akan tengok price of ticket. Okay, kalau tengok kat sini, Johor Bahru to Miri, no flight on Friday. Tapi Johor Bahru to Kuching ada. Johor, apa yang no flight ni? Okay, this one Kuching to Miri. Johor Bahru to Kuching, Kuching to Miri ada. Maksudnya kat sini maksud dia direct flight tak ada. Johor Bahru to Miri tak ada. Kalau nak pergi Miri, mesti pergi Kuching dulu, transit dekat Kuching, baru pergi Miri. Kalau hari Sabtu, Saturday, ada. Direct flight ada, yang transit pun ada. So, determine the most economical flight from Johor Bahru to Miri. So, sebelum kita nak buat decision tu, kita kena, okay. Kita kena kira kan. Okey. Mr. Maswi tu habis kerja 12:30. Kalau tengok yang hari Jumaat, kalau kata nak balik Jumaat juga, flight ada pukul 16:30. 16:30 ni pukul 4:30. 4:30 ada. Satu lagi pukul 19:30. 19:30 ni pukul berapa? Pukul 7. Okay, pukul 7. 7:30. Okay, lepas tu kita tengok pula harga tiket. Kalau kata dia nak juga balik hari Jumaat, so kita kira lah. Ambil satu harga, katakan 4:30 ni nak gerak. Okay. 144 tambah dengan 149. Okay, tolong kira Sat, dapat berapa ni? JB to Kuching to Miri. Okay, berapa? Pasha, berapa Pasha? Tambah ke cikgu? Haa. RM29.30. Okay. Kalau tengok kat sini dengan tengok harga direct flight. Kalau transit lagi mahal. Lepas tu kalau tengok dekat sini, kalau dia naik pukul ni 4:30. Lepas tu nanti sampai Kuching
pukul 17.55 ni, 17.55 ni 5.55. Lepas tu dia akan naik balik pukul 8.10. Okay. So yang mana yang lebih baik? Tunggu besok ke? Atau naik juga hari Jumaat ni dengan harga tiket ini? Apa jawapan dia? Nak tengok jawapan. Jawapan dia, Johor Bahru to Kuching hari Sabtu. Oh, dia kira pergi hari Sabtu. Sebab hari Sabtu pukul 6.5 minit tu lebih pukul 11. Maksudnya dia kata ambil yang ni dulu. Ambil yang ni dulu. Lepas tu pukul 11.45 ambil yang ni. Ainah kira sah Ainah yang warna hijau ni. Total dia berapa? Ainah, Ainah? Ainah ada ke tu? Cikgu, Ainah pergi tandas. Ah, Ainah pergi tandas? Siapa tu? Fasha ke? Zahira. Ah, Zahira. Kira je Zahira. 238. Berapa? 238, 30 sen. 238, 30 sen. Okay. Ha. So, maksudnya macam ni. Soalan ni dia kata most economical flight. Maksudnya dia nak yang paling murah. So tak kisahlah hari apa pun yang paling murah. So bila nak jawab soalan ni dalam exam, kena buat kira-kira sikit. Kalau direct flight, harga dia macam ni. Kalau naik yang ni dengan yang ni, berapa pula? Kalau naik dengan ni, berapa pula? Yang ni pun yang ni pun boleh kira juga ni. Tapi yang ni for sure lah lebih daripada 238, 30 sen ni. So jawapan dia yang warna hijau. Johor Bahru to Kuching hari Sabtu naik 6.5 minit. Lepas tu Kuching to Miri naik yang pukul 11.45 punya. Lebih ekonomi. Okay, untuk B, determine the best flight. Tadi dia kata most economic, maksudnya kita cari yang paling murah. Kalau the best flight pula, determine the best flight that Mr. Maswi can choose if he needs to go back to Peninsula Malaysia on Sunday. So, kena naik Johor Bahru to Kuching hari Jumaat pukul 19 yang ni. Kenapa tak nampak? Okay. Lepas tu Kuching to Miri pukul 21.55. Sebab apa dia pilih yang ni? Sebab ni lebih murah. 1.24. Okay. Okay, even though the total price ticket of the flight ticket is 35 higher than the cheapest package, cheaper package yang ni lah, yang 238 tadi. Encik Maswi get to spend more time with his family. Sebab kalau dia apa tu naik flight hari Sabtu, hari Ahad dia nak balik, macam penat gitu je lah. Kalau dia apa tu balik hari Jumaat, at least dia boleh spend time lebih. So ini, network ni sebenarnya membantu kita untuk merancang kita punya perjalanan dengan melihat kepada pilihan-pilihan yang kita ada ni. So ni nanti berguna ni. Jangan kata, kenapa nak kena belajar network on graph theory ni, itu tak penting je, ada kegunaannya. Okay, so habis latihan. Hari ni, cikgu nak you all buat comprehensive practice. Tapi kita tengok sikit
sebab ada masa lagi. So nanti dia membantulah untuk you buat homework. Okay. Soalan number one. Three graphs are given below. For each graph, determine set V, set E, sum. Ha, ni kita dah belajar hari tu. Kalau dia nak set V, V ni apa? Ver. Tak. So senaraikan semua vertices. So untuk H, aku tunjuk satu contoh. Ha, mesti buat dalam bentuk set. So P, Q, R, S, T, U. Ha, ni vertex. Setiap satu soalan ni nak tiga benda. Ni yang pertama. Yang kedua dia nak set E. E tu apa dia? Edges. So ada banyak edges kat sini. Tulis dalam bentuk bracket, apa tu bracket macam ni. PQ yang pertama, lepas tu PS. Ada banyak edges ni. PS, QT, PU, UT, TS, SR, RQ. Okay, tu cara nak jawab E. Ni V tadi. Lepas tu yang sum of degrees ni, ingat lagi tak formula dia? Formula dia adalah 2E. Okay, E ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 2 times 9. Answer 18. Okay. Yes. Untuk soalan yang kedua, draw. Alah, ada jawapan pula. Ha, jawapan dia macam ni lah. Sambung-sambung sahaja. Mula-mula macam biasa, bila ada soalan draw ni, lukis vertex dulu. P, Q, ni contoh lain lah. R, S, T, U. Okay, katakan cikgu nak buat bentuk vertex macam ni. Lepas tu tengok kat E ni, P to Q, P to Q, Q to R, lepas tu R to S, lepas tu S to T. Ha, U tak ada sambungan. So ni pun boleh terima, ini pun boleh terima. Ha, dia macam-macam mana dia lukis pun boleh. Okay. Nombor dua tu tengoklah kalau ada huruf yang sama. Contoh ni, SF. Ini adalah loop. Ha, kalau dua huruf yang sama tu maksudnya loop. Dekat vertex tu ada loop. Kalau macam ni, PQ, PQ. So ni maksudnya ada multiple edges. Ada dua sisi. Okay, soalan nombor tiga. Ha, ni nak lukis. Ha, kena tengok ni lah, temeluh, mentakak, lepas tu bandar berah. So dia akan jadi macam ni lah. Okay, ni soalan nombor 4. Nanti tengok. Okay, soalan nombor 5. Ha, ini pun sama, kena tengok soalan. Kalau most economical nak yang paling murah. Kalau nak shortest time, kena kajilah. Kaji network ni. Okay, ni soalan nombor 6. Okay, soalan nombor 6. Dia nak value x1, x2, x3, x4. So, yang apa tu arrow ni maksudnya. Mula-mula dia tengok dekat A. Yang pergi dekat A, 11. Yang keluar dari A, X1, X2. So, yang keluar tu tambah. X1 plus X2, yang masuk tu equal. Equal 11. So, yang pertama X1 plus X2 equal 11.
Okey, lepas tu untuk D, okey tengok vertex B pula. Yang keluar yang mana? Ada dua kan? X3 dengan 11. Yang masuk X4. So, yang keluar tu tambah X3 plus 11 equals to X4. Yang ni lah. X3 plus 11 equals to X4. Lepas tu tengok dekat E, tengok dekat D. You akan dapat empat. Empat persamaan ni. Lepas tu boleh dapatkan nilai X1, X2, X3, X4. X1, 2, 3, 4. Masuk-masuk nilai. So dekat sini boleh dapat nilai-nilai ni lah. Okay, nanti masa buat tu tengok ya. Ingat, yang keluar tu tambah dapat yang masuk. Tu cara baca graf ni. Okay, soalan nombor 7 sama juga kena study graf. Soalan 8. Soalan 9 ni nanti cikgu terang. Kemudian you cuba buat dulu. Soalan 10. Okey, itu saja homework hari ini. Ada soalan sebelum kita dismiss?